tengah touch up. Ini dipanggil gloss bodoh. For the next appointment. Ah, dah nak ready dengan toncik. Vans. Sana sini ya, puji. Oh, Diva AA dah slim gila, dah slim gila, dah slim gila. Muka makin runcing. So, of course. Melayu-Melayu bangsat je yang akan mempertikaikan saiz badan aku. Macam selongok Melayu-Melayu sempudal tersial dekat warung je kot. Area KL Tower dah kena maki tadi ya. Hari Jumaat. Sebab kurang hajar. Orang beli apa makanan ke lauk yang kau jual dah cukup baik. Kau tak payah mempertikaikan saiz badan customer kau. Sasah aku kurus gila. So mulut kau macam pantat kan? Dah kena maki. Depan-depan kena maki kau-kau. Itulah ceritanya tadi. Jumaat. So, Diva A nak cerita satu lagi cerita terpanas. Sensasi. Ni, si sempudah tersial yang duk tiru Diva AA parodi-parodi ni. Dengan selendang murah dia, dengan toncit dia, dengan gaya bercakap dia. Merenyut ya, Melayu-Melayu babi ni yang jadi followers dia. So, apa yang berlaku semalam, Diva AA dah war dengan dia. No more. I said no more, no more. Ya, Melayu-Melayu sempudal ni dislike. So apa yang berlaku? Pukul 4 petang dia invite Diva dalam live dia. Tak ada hal. I'm doing fine. Cuma Diva all out maki hamun seorang followers ni sebab dia duk tulis boot dash 3 kali dia cross eh. So Diva sound live. Engkau sebagai artis yang baru nak naik, celebrity yang baru nak naik, ya. Kau kena block sempudah-sempudah tersial macam ni. Because the life is for peminat Diva dengan si sempudal parodi ni. You got it? Am I right? So, si sempudal parodi ni macam tak puas hati. Because rupanya dia defend followers dia. Mentang-mentang followers dia ramai sebab dia ingat dia top, sebab dia ingat popular. So, apa yang berlaku? Kau dengar ni. Malam bila dia buat live, ya, Diva tergerak nak tekan. Walaupun dia tak invite Diva. So, bila Diva tekan je, dia tengah menganjing Diva AA. So, watch out. Diva tutup live dia, terus ke WhatsApp dia dan maki hamun. Bertalu-talu and block. So, kau jangan nak kau hajar dengan aku. War, ya? No more dengan sempudah tersial parodi ni. Kau depan aku, kau punya baik. Ya? Rupanya kau menganjing aku dengan followers kau. Padahal followers kau sama bangsat, sama babi dengan kau. So, apa masalah kau? Viralkan video ni. Kau ingat aku takut sebelah aku saman kau parodi tiru aku? Kau tunggu surat lawyer aku. Aku tak saman kau dah cukup baik. So sudah aku untung. Kau tak payah nah. Depan aku baik, belakang aku kau menganjing. So you watch out. Malam masih muda, asal kau duduk macam tak buat apa. Bazir masa, fikir tentang cinta. Biar aku sakit, aku healing sampai pagi. Oh no, tak balik. Tak balik semenye. You all, lagu tu tengah meruntun dalam jiwa Diva AST. Kan, ramai pula yang viralkan video tu kan. Malam masih muda, asal kau duduk macam tak buat apa. Bazir masa, fikir tentang cinta. Biar aku sakit, aku healing sampai pagi. Oh no, Tak balik semenye. Ah, jiwaku makin parah. Kau tak boleh tarik. Oh no. Kau tak boleh tarik maklu. Ni baik pun steam dengan lagu hits tu. Tapi Seko tak jawab ya. Siapa penyanyi tu? Diva suka lagu tu anjing. Tek lah. Siapa penyanyi dia? Bodoh. Malam masih muda, asal kau duduk macam tak buat apa. Bazir masa, fikir tentang cinta. Biar aku sakit, aku healing sampai pagi. Oh no, tak balik semenyih.